Tu apa khabar salam bahagia salam ceria semua. Uh, bersama kita dalam segmen Tahukah Anda segmen minu, mingguan di Persatuan Pengguna Islam Malaysia uh, FB PPIM official ya. Uh, sebenarnya minggu ni kita sebenarnya nak cerita isu ayam. Itu hari kita buat isu daging, you know dah tempat satu Malaysia, ada lagi isu ayam sebenarnya. Hmm. Tapi tak jadi isu ayam. Kita, itu sebab poster-poster yang keluar dia baru keluar hari ini. Ha, kerana kita ada perubahan kerana ada isu-isu mendesak yang mana pertanyaan telah sampai ke meja kita, ke telinga kita sejak uh, beberapa hari yang lalu. No, hari ini hari ini lagi heavy pertanyaan. Jadi segmen tahukah anda ini adalah segmen nak sikit nak cerita. Dalam keadaan kita hari ni uh, tak mengerti apa yang berlaku. Ha macam tu kita macam kita tengah duk relax kan. Kita bawa kereta, tiba-tiba gam kata kena. Kita pun terkejut, eh siapa langgar? Ha macam tu. Jadi dalam keadaan kita duk menikmati suasana-suasana uh, apa kehidupan kita seharian, tiba-tiba kita kena lempang. Ha dalam dalam isu hari ni kalau anda tengok poster itu Cikgu telah berjanji awal-awal untuk membawa kepada anda sekalian dua niha ha, personality yang tak asing lagi. Yang pertama fighter kita Ustaz Mas Rizi Sat Presiden Perkit dan macam-macam lagi jawatan dia yang lain. Ha. Apa khabar Ustaz ya, saya? Ya, Alhamdulillah handsome Ustaz hari ini. Dan nak cikgu pun semangat. Itu dia. Katanya Ustaz nak ke Melaka. Tak jadi ke Melaka ni. Itu ha, ha, dia dan bersama-sama kita ha satu-satu wajah kita tengok baju dia pakaian dia kita pun tahu ni orang pengamal undang-undang ni macam tu. Jadi yang bersama kita adalah Tuan Ahmad Amzar, Ahmad Azlan daripada Ahmad Amzar and Company. Apa abang Tuan sihat ke? <cukuh> Alhamdulillah masih hidup, masih bersemangat dengar cikgu e. cakap terus saya nak tidur terus terbangun. Betul, <Giyak> <cukuh> Jadi itulah itulah tuan-tuan ...antara cita-cita yang mak saya beritahu dulu lah. Nak jadi doktor dan nak jadi lawyer, nak jadi engineer. Sampai sekarang ni pun cita-cita mengapa-apa -cita kita nak jadi doktor, lawyer, engineer. Apa khabar dengan uh, orang kata bidang lawyer ni okey nama maknya, noh? Alhamdulillah, uh, setakat ni masih minat dan masih beramal. Hmm. Cuma ni saya beza sikit. Saya jadi pegawai ni sebab mak saya dengan saya selalu gaduh. Uh, dia suka-suka sangat gaduh. Mak kata, hang daripada jadi engineer... Baiklah jadi lawyer Bukan dengan orang lain Tapi jangan dengan mak ah, ha, jadi kita jadi lawyer Itu dia Daripada seorang apa Samseng kampung Jadi lawyer lah. Macam tu Ni kita tak mau cerita banyak-banyak kerana persoalan-persoalan yang timbul ke meja persatuan pengurusan Islam ni sangat banyak dan kita tak tahu nak jawab macam mana jadi kita bawa sekali mereka-mereka yang yang berada dalam cerita ni yang yang kita faham sangat dengan cerita ini yang bahasa mereka pun bahasa cerita apa yang kita nak cerita ni kita mulakan dulu dengan lawyer boleh tak ustaz kita suruh lawyer cerita dulu Uh, dalam isu uh, bagaimana uh, boleh dikatakan satu kekalahan lah bagi cikgu, lah. bagi anda saya tak tahu, bagi kekalahan lah umat Islam apabila uh, satu perkara yang telah diperjuangkan iaitu penggunaan kalimah Allah. Uh, oleh agama-agama lain itu telah dibolehkan oleh mahkamah baru ini kita tak tak mempersoalkan <coughs> apa yang telah mahkamah tetapkan yang kita nak tahu yang banyak orang tanya ni orang kata macam mana boleh jadi menjadi apa telah terjadi cerita sikit kronologi ke uh, atau bagaimana hingga uh, terbitnya keputusan begini okey ah <coughs> terima kasih Ego ah uh, mula-mula uh, bismillahirrahmanirrahim Bishrahli Sadri Wasili Amri Halim Oktan Milih Sani Yaqal Qalib ok para hadirin sekalian seperti yang maklum baru-baru ni kita digemparkan dengan satu berita yang bahawa di mahkamah tinggi Kuala Lumpur satu keputusan daripada satu permohonan semakan kehakiman daripada seorang wanita Sarawak bersuku kaum Melanau nama dia Jill. Ireland Lawrence Bill ataupun Jill Ireland lah kita cakap. Dia ni telah berjaya memperoleh satu uh, keputusan yang diputuskan oleh hakim Mahkamah Rayuan. Sekarang ni dia hakim Mahkamah Rayuan, tetapi dia sekarang ni dia dengar kes tu sebab budak ni mula awal dah lama. So, dia dengar di dalam kes ni di Mahkamah Tinggi lah. Uh, nama hakim tu yang Arif Dato' uh, Norbi Arifit, tak silap saya lah. Okey, dalam situasi dalam situasi ini <coughs> uh, dalam situasi ini uh, apa yang telah terjadi adalah uh, hakim uh, Sabar, ada, ada sabar, oh, uh, sabar. Boleh, ini. boleh. Bagi boleh. Tak, tak apa, saya oh. tunggu klip. Okey. Okay. Okay, okay. Silakan. Uh, dalam situasi ini, uh, hakim uh, mahkamah tersebut telah mengatakan bahawa uh, satu pekeliling yang telah dikeluarkan oleh uh, Kementerian Dalam Negeri atau Menteri pada waktu itu, pada sekitar tahun 1986. Pekeliling yang telah menghalang uh, penggunaan uh, ada beberapa perkataan tapi dalam kisah ada empat perkataan. Yang pertama, Allah. Yang kedua, Baitullah. Yang ketiga, Kaabah, Dan keempat, Solat. So, empat perkataan inilah yang menjadi topik hangat ni. So, uh, dia telah mengatakan bahawa pengharaman yang dibuat oleh menteri sewaktu itu adalah satu pengharaman yang tidak sah. Tidak sah uh, kerana ada beberapa prosedur protokol yang tidak dipenuhi ataupun dituruti lah. Tapi untuk nak faham kes ni lebih lanjut, kita kena tahu sejarah dia. Sejarah dia, benda ni bukan baru mula. Kes ni mula tahun 2008. Hmm. 2008, apa yang jadi, uh, uh Jill Ireland ni telah uh, diambil atau disita lebih kurang 8 CD. 8 CD di LCCT yang mana dalam CD tu ada banyak menyebut pasal kerajaan Allah dan sebagainya lah yang ni kita boleh cek dalam online semua so apa yang telah jadi, benda tu telah disita dan uh, sepanjang tahun 13 tahun ni banyak uh, usaha undang-undang perundangan telah diambil untuk mendapatkan balik CD tersebut dan ada yang dah peroleh CD tersebut dan akhirnya uh, untuk memastikan bahawa pengharaman ni uh, tidak berkuat kuasa kita kena faham dekat Malaysia ni tuan-tuan kita ni dah merdeka dah banyak tahun berpuluh-puluh tahun dan kita orang Melayu dekat uh, Malaysia ni lebih 60% yang berbangsa Melayu dan juga beragama Islam uh, populasi orang Kristian pun dah sekitar 10% lah sepanjang kita je merdeka ni tuan-tuan uh, kita dapat hidup dengan harmoni And walaupun kita berbeza, berbeza agama, bangsa dan sebagainya kita boleh hidup harmoni So benda-benda macam ni, bila terjadi, dia telah menjadikan satu persoalan lah. Kan? So apa yang telah uh, di, dikatakan di mahkamah waktu tu, ada mahkamah mempertimbangkan beberapa perkara. Yang pertama dipertimbangkan adalah, <coughs> kononnya, dalam situasi ni, ada tiga affidavit sokongan. Maksudnya keterangan bersumpah. Dia kata tiga orang ni uh, boleh uh, menyokong ataupun mengatakan bahawa penggunaan kata-kata empat perkataan ni tidak akan mengelirukan orang Melayu tentang uh, agama sendiri dan agama Kristian pada waktu tu. Tiga orang ni ini adalah berdasarkan laporan lah Saya macam dengan cik Razmi sebelum ni, uh, sebelum ni kita mula uh, apa yang kita cuba komen hari ini Adalah berdasarkan apa yang dilaporkan oleh media dan uh, tanpa alasan penghakiman. Kan? Uh, tak silap saya uh, Kementerian Dalam Negeri pun ada keluarkan kenyataan. Uh, kata bahawa kita nak tunggu alasan penghakiman baru buat apa-apa dan saya tak silap saya Uh, Menteri Undang-Undang juga Eh sorry uh, Menteri Agama juga Mengeluarkan kenyataan yang sama Yang baru dia nak tunggu dulu Nak tunggu apa Alasan perhakiman, dan perbincangan dan sebagainya So apa yang telah berlaku So uh, dia kata ada tiga affidavit uh, Tiga orang yang telah menyokong Permohonan ini uh, Tiga orang itu ada siapa Yang pertama dimaklumkan uh, Syarizan Johar Ini adalah dilaporkan dalam uh, uh, Media Dalam Uh, Edge Uh, dalam uh, ah, betul. Ah di dalam uh, surat khabar The Edge Market. The Edge Market ni saya um, saya petik daripada The Edge Market lah. Dia kata tiga orang telah membuat uh, affidavit sokongan. Yang pertama adalah uh, peguam daripada Syahrizan Johor. Yang keduanya Dr Azmi Syahrum seorang uh, uh, pencarah undang-undang dan yang ketiga adalah uh, Dr Abdul Aziz Bari ini ha, ni tiga-tiga uh, kalau kita tengok dalam uh, senario di Malaysia ni kalau Google nama ni kita boleh tengok lah. Mereka ni bukan orang yang calang-calang dan mereka ni dikenali lah orang dia. Tiga orang ni telah buat affidavit mengatakan, oh tak apa kalau kita guna tiga perkataan ni uh, tak akan menimbulkan kekeliruan dan boleh digunakan. Ini berdasarkan apa yang dilakukan lah ya. Uh, dan seterusnya tiada affidavit balasan <coughs> dalam kes ni ada peguam kanan yang telah mewakili uh, KDN nama dia uh, tuan Syamsul Bol Hasan tak salah saya dia mewakili uh, KDN dan dalam kes ni saya dimaklumkan uh, tiada uh, yang dilaporkan lah, tiada afidavit balasan maksudnya tak ada penafian ataupun uh, penentangan lah dalam situasi ni saya juga dimaklumkan uh, dalam ni ada beberapa pihak sebenarnya tapi satu media saja yang petik uh, pihak yang terlibat ni lah. Kononnya ada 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 yang mewakili Persatuan Kristian Malaysia, uh, ada yang mewakili uh, JAIS dan juga ada yang uh, mewakili Malaysian Bar juga ada, Majlis Peguam. So ada beberapa pihak tapi tak banyak media laporkan benda ni. Yang banyak media cuma laporkan J Lawrence dan juga uh, peguam KDN. <tuh> situasi ni sebenarnya adalah satu situasi perundangan. Situasi perundangan yang mana yang mengatakan dia attack uh, angle prosedur. Dia kata uh, pekeliling yang dikeluarkan oleh KDN tu satu uh, tidak mengikut prosedur yang mana mungkin tidak ada dapat uh, kelulusan kabinet pada waktu itu. Yang kedua adalah dikatakan uh, alasan menggunakan uh, pengharaman ni adalah alasan untuk nak menghalang uh, ketenteraman uh, awam diganggu. Dia kata kalau kononnya benda ni dibenarkan ketenteraman uh, awam diganggu. So uh, mahkamah kata uh, tidak ada contohnya sokongan ataupun bukti kata ketenteraman awam boleh terganggu lah sebab perkataan ni uh, dibenarkan. So dia tak untuk angle prosedur lah. So uh, proses yang makan kehakiman ni untuk makluman kepada orang yang uh, orang biasa kiranya yang tidak beramal undang-undang atau tidak belajar undang-undang Dialah -undang, uh, dia satu proses yang dibenarkan. Maksudnya kiranya Uh, dia nak uh, semak imbang ataupun check and balance uh, sistem satu negara adanya uh, uh, kehakiman adanya legislatif penggubal undang-undang dan adanya kerajaan eksekutif dan uh, proses semakan kehakiman ni dibenarkanlah maksudnya kiranya uh, satu pihak kalau rasa satu pihak lain tu buat benda yang tidak dibenarkan undang-undang melebihi kuasa dan sebagainya dia boleh buat semakan kehakiman dan mahkamah boleh menentukan sama ada apa yang dibuat oleh pihak tersebut betul ke tak. So dalam situasi inilah kita kata yang bahawa semakan ni uh, dibenarkan undang-undang. Cumanya kita kita hormati keputusan mahkamah tapi pada bahasa sama saya sebagai peribadi sebagai seorang pengawal undang-undang dan tu mungkin tidak berapa setuju lah. Tidak berapa setuju dan mungkin uh, tidak boleh menerima situasi tersebut dan saya percaya uh, pihak kerajaan masih boleh lagi membuat rayuan. Mengikut lunas undang-undang yang ada masih boleh buat rayuan di uh, di peringkat seterusnya lah. Okey. Okey, kita pertama dulu. Itu round pertama ya. Itu round pertama. Uh, bagi kita mungkin dengan ke uh, uh, kekalahan ni adalah kalahnya pihak kerajaan untuk mempertahankan apa yang telah termaktub sekian lama. Ada pula orang tanya soalan ni soalan sinis ni. PPM buat apa kata dia? NGO-NGO Islam buat apa? Sudah pasti kes ini, peristiwa ini Dah lama ini adalah Tuntutan setelah bersiri-siri Tuntutan hingga sampai ke peringkat sekarang ni Ustaz Marizi NGO-NGO kita buat apa? Makan dan tidurlah. <tuh> Bismillahirrahmanirrahim Terima kasih kepada cikgu uh, Dan sahabat saya uh, Peguam kita Haa uh, Pertamanya kita nak bercakap ni sedang diperhatikan Saya dipahamkan dua statement Menteri Dalam Negeri dan IGP ada keluar kekenyataan tadi Jadi tolong lawyer guide lah jangan sampai saya uh, dimasuk ke dalam buah akta hasutan Dan juga jangan sampai ditangkap saya masuk dalam pota atau sosma dan sebagainya lah Bagi haru adik tak selesai lagi biarlah selesai arwah adik dulu baru kalau nak tangkap saya pun masih tidak, selesai. masih tidak selesai jadi sebab itu dalam isu ini um, kita bercakap di atas uh, uh, saya tak bercakap di atas perspektif mahkamah kerana peguam kita dah ada uh, saya yakin uh, bahagian uh, perundangan semua dah berjalan kita tak mau ganggu perjalanan mahkamah kerana pergama mahkamah dia ada dia punya prosedur dan peraturan mereka dan kita juga tidak tidak mau mengganggu uh, ketenteraman kaum yang lain sebab ini bukan menggambarkan semua masyarakat uh, beragama Kristian macam tu tidak ha, selama ni kita aman ha, ah ialah kita aman 63 tahun kita merdeka kita aman tak tak timbul soal pergaduhan antara agama dan sebagainya kita kita okey cuma timbul isu yang sebegini dia boleh mencetuskan ha, mencetuskan sesuatu yang bersifat sentimen keagamaan kerana isu ini bukan soal uh, uh, satu permohonan uh, bersifat uh, keuntungan peribadi ataupun aspek yang berkaitan dengan keduniaan. Nak projek ke atau tak puas hati Buat pasal projek ke atau tak puas hati pasal jawatan tak dapat ke. Ya. Ini berkait rapat dengan isu uh, akidah <coughs> kepada umat Islam. Kerana mereka hari-hari ber, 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 bersyahadah ya, setiap kali solat ha? Ashadu an ilaha illallah Wa ashadu anna muhammad rasulullah Dan setiap kita zikir la ilaha illallah Sehingga kalau Nabi SAW menyebutkan Man kuala la ilaha illallah akhir kalam Dakhala jannah Dan siapa yang mengakhiri kalam dengan la ilaha illallah Maka dia masuk syurga Jadi ini satu benda yang kita bawa mati Benda yang dah jadi sebati Maka sebab itulah kalau kata nak tutup mulut kita sampai tak boleh bercakap langsung dengan apa yang uh, terlukanya hati umat Islam, ini satu kezaliman yang melampau lah. Sebab saya rasa negara kita bukan negara komunis. Negara kita ada, boleh, boleh ruang, kita boleh bercakap. Dan bercakap pun kita bukan menghina atau membuat asutan, tidak. Tapi sebagai suatu luahan daripada umat, umat Islam yang bukan duduk dalam kerajaan. NGO ni dia tak duduk dalam kerajaan kan dia bukan juga uh, kata duduk dari mana-mana pihak yang berkepentingan Betul. kita cuma berjuang untuk agama bangsa dan tanah air yang ini yang kita panggil abadah agama bangsa dan tanah air ini sebati pejuang-pejuang yang daripada dulu sebelum mereka menentang penjajah sampailah ke hari ini kita duduk di atas trek itu jadi sudah tentu bila uh, membabirkan isu kalimah Allah dan juga uh, solat. Kaabah mm -hmm. Baitullah. baitullah ini satu nama-nama yang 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 uh, spesifik untuk Islam. Dan tentulah kita sebagai golongan yang majoriti dalam negara ini uh, seperti mana yang Tuan Loy cakap tadi dan juga agama Islam sebagai agama negara kita. Ya, agama kita bukan agama Islam agama resmi dalam perlembagaan sebut tapi agama persekutuan. Baik. Jadi sudah tentulah kita raja-raja uh, Melayu semua beragama Islam sehingga kan Perdana Menteri, Menteri Besar semua kena beragama Islam dan sudah tentulah kita berpegang kuat dan kemudian kita juga berpegang kepada majlis fatwa dan perkara ini dibahaskan dengan panjang lebar bila timbul versi kedua ini versi pertama dulu daripada 2008 daripada kes uh, apa rampasan ataupun bahan-bahan uh, yang disyaki ataupun yang di di di, di dikategorikan sebagai boleh mengganggu uh, menggugat ketenteraman negara. Saya rasa KDN bertindak dah betul dah mengikut sumber maklumat yang betul. Tetapi biasalah prosedur ni macam kes tanah juga. Dia boleh cabar lagi. Walaupun dah berterak-terak apa apa penguasa datang pun dia boleh cabar lagi undang-undang. Kan? Jadi bila undang-undang dia cabar 2008, 2009 dia cabar Uh, bila apa menang di mahkamah tinggi dia buat semakan kemudian menang kemudian 2010 KDN buat rayuan kemudian KIB sekejap nak tenangkan keadaan sehingga 2013 on balik dan 2013 hingga 2018 bila mereka menang kita uh, mendapat khabar bahawa pihak kerajaan tidak mendapat supporter daripada rakyat kerana gerakan mereka ada supporter mereka sendiri. NGO seperti yang disebut. Ya, yeah. ada NGO. Mereka, mereka aktif sendiri. dalam gerakan mereka. Sangat aktif ya. Kalau NGO mereka boleh aktif, kenapa NGO kita kena berdiam diri? Ya. Yeah. Jadi di situ yang kita akhirnya membuat momentum bersama dengan pihak uh, peguam uh, kerajaan dan peguam kita untuk ke mahkamah Putrajaya. Dan saya masih ingat lagi waktu itu saya memimpin doa baca yasin dan sebagainya. Sehinggalah akhirnya ah uh, uh, tak silap saya di 2014 kita telah berjaya sempena menyambut Aidiladha tak silap saya kalimah Allah hak Islam ini uh, berita akhbar yang terpapang. ya dan apa ini adalah hadiah sempena kita menyambut Aidiladha ya? dalam isu pertahankan kalimah Allah jadi kita sujud syukur depan mahkamah ni ketika itu kerana apa kerana walaupun mereka mengatakan bahawa tidak ada berlaku ke, ke, apa Ujah daripada se apa, pihak uh, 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 kerajaan seolah-olah menyenggenggug gugat keselamatan itu kononnya mereka dah buat di Sabah Sarawak tak jadi apa-apa okey je kenapa mesti perlu ada bimbang di semenanjung tetapi dengan laungan takbir dan juga kebangkitan uh, umat Islam yang berkumpul di dengan baca yasinnya dengan macam-macam yang di mahkamah itu telah menjadi hujah yang kukuh bahawa umat Islam jangan disentuh hak mereka dan jangan dimain-main perkara agama ha, sebab sebelum ini kita aman buat kata Tuan Peguam tadi 6-3 tahun kita merdeka tak ada kita gaduh-gaduh pun sebab dia tak ganggu hak kita kita pun tak ada nak, nak gaduh-gaduh sekarang berapa banyak hak kita dah macam dinafikan kan jadi bila dinafikan tentu sebagai orang Islam saya teguris kes Rosiza kita kalah. Kes Iki Putra uh, liwat sehingga kan seolah-olah apa mahkamah syariah kita dinafikan hak dia. Itu juga mencabar kita punya uh, apa? Tentu peguam-peguam syar'i akan terasa lah benda ni. Uh, mahkamah syariah dan sebagainya. Uh, dan bukan sahaja begitu saja muka sultan juga terasa sebab dia ketua agama. Jadi sebab itu bagi kita kita menjaga agama bangsa dan tanah air. Bila kita melihat benda ni tergugat, NGO tak boleh berdiam diri. Mungkin orang kerajaan dia ada hujah dia, dia nak tunggu begini begini begini. Orang politik dia ada hujah dia, tunggulah dulu kita nak menghadapi pilihan raya kita perlu sokong dengan pengundi. Masa-masa ada hujah lah Tapi kalau puak-puak sana boleh berjuang untuk men men mendapatkan hak mereka yang mana mereka ambil tu hak orang Islam selama ini hak suci umat Islam selama ni kenapa kita pula tiba-tiba nak suruh jadi bisu dan tiba-tiba kita kononnya tak boleh bersuara ay apa hal pula guna dengan minoriti pula uh, apa seolah-olah berkuasa kita tak boleh pertahankan hak kita jadi bagi saya kalau kerajaan macam tu kerajaan dah zalim kita bukan nak lawan kerajaan kita nak bantu bukti ni 2013-2014 ni NGO dah bantu kerajaan ni bukti nak saka buruk apa lagi dengan kami kami dah bantu kami dah cuba nak menyokong kerajaan sebab kerajaan pun kalau lawan pun bukan lawan seorang-seorang kalau orang-orang politik berkumpul besok orang tuduh pula kita jadikan mahkamah sebagai medan politik ini bukan cerita politik ini cerita kesucian agama kita akidah kita kita tak nak dalam bersih ini banyak orang memberikan pendapat ada kata dalam konteks dakwah ha? orang bukan Islam menyebut nak menyebut nama Allah boleh apa kita pun selama ni pun tak ada masalah mereka nak menyebut masya-allah ke ha subhanallah ke mudah-mudahan dia masuk Islam baguslah ya. tapi yang kita nak jelaskan berdasar pengalaman NGO NGO yang membuat gerakan research gerakan murtad dalam negara ini bersama dengan kuasa jabatan agama gerakan yang mereka gerakan untuk memurtadkan orang Islam ni berjalan dengan begitu Hebat di Borneo di, di dalam negara kita ni. Jadi gerakan itu dah berjaya memurtadkan banyak orang Islam dan salah satu dia punya cara dakwah mereka ialah mereka nak menggunakan Bible dalam bahasa Melayu dan menggunakan kalimah-kalimah suci Islam bagi meyakinkan kepada orang mungkin orang Islam yang lemah imannya, mungkin orang Islam yang jahil Mungkin orang Islam yang keturunan saja dia tidak belajar. Maka inilah kes-kes murtad yang berlaku yang kita handle ni. Berapa banyak kes-kes Melayu, Melayu murtad. Contoh kes pengedaran Bible bersih Melayu yang baru ni jelas berlaku pengedaran di Pulau Pinang pengedaran Bible dalam bersih Melayu di apa ha, ni empat warga asing yang ditangkap di Langkawi ni juga mengedar Bible dia tak ada undang-undang boleh mendakwa begitu juga dengan kes di Pulau Pinang Ya? Nah, dulu menteri, menteri agama dulu ni. Ha? Ha, Dato Mujahid sahkan memang pengedaran di Pulau Pinang mengedar Bible. Ni, pelajar-pelajar sekolah. Mengedar kepada pelajar-pelajar sekolah. Apa jadi kalau mereka mengelirukan kalimah Allah itu nanti dengan sehingga pelajar-pelajar kita menganggap bahawa Allah triniti dan Allah kul huwallah wahad yang kita yakini itu sama? Siapa nak bertanggungjawab? Kalau murtad ini berlaku, siapa nak bertanggungjawab? Kalau bukan syirik. Sehingga, sebab apa jaminan mereka tak menyelewengkan? Sebab sebelum kalimat ini diluluskan pun, mereka dah guna benda-benda ini. Sebab itu kita susah nak mengembangkan Islam. Sebab mereka dah bertapak menyebarkan benda ini. Mereka masuk dalam rumah-rumah kita. Bukan kita masuk rumah dia. Takkan sebagai orang Islam, orang masuk dalam rumah kita, ceroboh hak kita, kita nak suruh diam. Nak suruh kunci mulut. Kita bukan dayus. Tok nenek kita tak ajar kita dayus. Penjajah datang, di mereka nak kita ikut ni. Sebab itu baca, jangan baca konteks dakwah saja, baca dalam kontek. bagaimana perangai mereka-mereka ini. Sebab golongan ini ada yang baik, ada yang tak baik. Yang baik tu mana dia tak ganggu agama lain. Tu masuk baiklah. Ada golongan yang nakal dalam kumpulan-kumpulan ini. Dan golongan-golongan inilah yang membuat kerja-kerja yang melanggar hak-hak kita. Dan golongan ini kalau diberikan ruang, mereka semakinlah nak masuk, semakin nak masuk sebab funder dia besar. Gerakan dia international. Kalau tengok ISAID saja cukup. Kenapa kita bangkit dekat satu juta kita berkumpul di dataran mereka? Kerana apa? Bukan kerana kita saja-saja nak nak marah itu, nak marah ni, nak berkumpul-kumpul. Buat apa? Kerana kita rasa terancam. Gerakan ini mempunyai agenda. Adakah kita sekarang berbangga dengan dakwah? ...mengislamkan orang? Ya. Tetapi dalam masa yang sama... ...adakah kita berbangga dengan anak Melayu yang murtad? Yang runtuh akidah dia? Saya Allah. Saya meny menyelamatkan kakak murtad bersama Jaiz. Saya tahu. Baik, Mur Ustaz. Ha, kita baik. Baik. simpan pada second round. Okey, baik. Saya ada soalan nak tanya ni. Baik. Tuan lawyer. <laughs> tu dia. Eh. Macam cerita P. Ramli. <laughs> Tuan lawyer. Saya melihat... Uh, Uh, rencana ini sebenarnya uh, acara ini kita lebih nak melihat kesan-kesannya daripada apa yang telah berlaku keputusan ini apakah kesan-kesannya di masa hadapan dari segi perundangannya silakan <coughs> tak apa saya saya kepit <coughs> saya kepit <coughs> ha selera ramai Allah okey ada segi kesannya Tadi mungkin saya tak sebutlah uh, tadi uh, bila John Lawrence ni dia buat dia buat aa, permohonan tu dia ada beberapa peruntukan perlembagaan sendiri dirujuk dirujuk dia kepada perkara 3 perkara 8 perkara 11 dan juga perkara 12 aa, perlembagaan persekutuan dibaca bersama dia katakan bahawa situasi dia dia kata dia mengakui bahawa agama Islam itu agama persekutuan tapi dia highlightkan part dia berhak mengamalkan agama dia itu satu yang kedua dia kata dia sebagai rakyat Malaysia berhak Uh, sama dengan semua orang. dari segi peruntukan undang-undang tidak patut ada diskriminasi. Yang ke seterusnya dia kata oleh kerana dia dia berhak mengamalkan agama dia dan sama seperti orang lain, dia juga berhak untuk belajar pendidikan. So dia kata uh, dibaca bersama semua ni, dia bahan-bahan yang dia nak buat, bahan-bahan uh, dan perkeliling uh, yang dikeluarkan tu menghalang dia daripada mengecapi ataupun memenuhi hak-hak yang diberikan ini so dia kata bahan-bahan uh, yang ada perkataan Allah uh, solat, sembah uh, sorry, Baitullah, Allah Ka'bah uh, ni perkataan yang digunakan secara tradisi oleh masyarakat Kristian untuk belajar maksudnya dia kata secara, uh, ni yang direportkan oleh media lah 400 tahun uh, di, dah diamalkan dan yang sekali lagi saya highlight bahawa memang mahkamah pun ada cakap bahawa benda ni tidak dinafikan ataupun tidak di macam seolah-olah ditentang uh, affidavit affidavit sokongan ni tak ada tak ada balasan. Maksudnya kita tak kata tak, kita tak kata sokong kita macam seolah-olah sama ada tak tahu affidavit tu ataupun mereka-mereka uh, mengendalikan kes ini tidak bersedia. Mung uh, tidak bersedia mungkin satu tapi mungkin kita tak boleh juga uh, mungkin luar situasi tu mungkin tak dimaklumkan mungkin affidavit tu mungkin juga tak diserahkan. kan kita, kita Sebab kan dia digunakan sebagai hujah oh, ah oh, benar ah tapi tersalah hakim hakim katakan benda ni so satu lagi yang dirujuk adalah uh, akta satu akta ya akta mesin cetak dan penerbitan 1984 dan juga akta kastam kita tahu benda-benda ni dengan uh, adalah satu benda yang memang bidang kuasa menteri dalam negeri dia boleh halang penerbitan macam apa-apa yang dirasa tak sesuai surat khabar ke majalah ke dalam hal ni dia kata dari segi penerbitan tak boleh perkeliling tu tahun 1986 dia keluar dan dia kata atas yang saya cakap tadi lah so kesan dia dari segi kesan dalam dalam situasi sekarang ni secara dasarnya mereka dibenarkan untuk menggunakan perkataan-perkataan yang saya sebut tadi yang empat, Allah Baitullah Kaabah dan juga solat Uh, dalam medium-medium uh, pembelajaran ataupun dokumen-dokumen yang kononnya ataupun yang dikatakan khusus untuk pendidikan Kristian yang khususnya di Sarawak dia kata eh uh, uh, peguam kanan persekutuan kata benda tu kena ada uh, tul ada salib dan juga ada kata pon kat situ kata hanya untuk orang Kristian atau bukan Melayu dan sebagainya. Situasi ini uh, juga dibaca bersama ada kononnya dia baca dengan satu cadangan daripada uh, pada tahun 2011 2011 kononnya ada satu uh, cadangan 10 perkara waktu tu dikeluarkan oleh kerajaan dan pada menteri waktu tu adalah Najib Razak sendiri atau Sri Najib Razak sendiri katanya benda ni ada dikeluarkan tapi pada masa yang sama perkeliling ini tidak dibatalkan so so dia macam lawan lah kan 1986 perkeliling tu kata tak boleh tapi kerajaan kata boleh uh, yang waktu tu lah 2011 tu ni cadangan daripada uh, kabinet ataupun saya tak, pasti yang tu so dalam situasi ini, setakat ini ni kesan dia boleh dipublish kan uh, mengikut uh, pengecualian ataupun syarat-syarat uh, yang ditetapkan. Oleh itu saya cakap sekarang ni, bagi pihak kerajaan, ada beberapa perkara yang dia boleh buat. Saya bagi contoh. Yang pertama uh, mungkin sebab dia kata perkeliling tu dah dibatalkan okay. boleh keluar perkeliling baru. Dia kata kita okey. Hang kata perkeliling yang 19.86 ha. tu tak tak ha. tak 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 valid. Okay. Kita buat yang valid. Hmm. Right. Okey. itu boleh buat. Boleh renew. Boleh boleh buat masih baru. Masih ada cahaya lah ni. Ha, masih ada cahaya. Baik. Yang kedua, kalau nak kita nak lawan juga a uh, a uh, yang sama 19.86 ni, hmm. kita buat rayuan. <coughs> Rayuannya. Tak Kerajaan boleh buat rayuan melalui ke ke Kementerian Dalam Negeri sebab dekat mahkamah ni a uh, sebab ada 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 pihak daripada mungkin di Sarawak, ment timbalan menteri dan sebagainya kata Oh tidak perlu uh, kita teruskan ke benda ni kita patut biarkan saja bagi saya benda tu uh, agak bercanggah dengan apa yang undang-undang benarkan hmm. mahkamah ni tempat kita nak menyelesaikan mungkin ketidaksefahaman hmm. kan dia tak setuju kita haramkan kerajaan nak haramkan ataupun tak membenarkan okey pada round pertama round pertama mahkamah berpihak kepada dia okeylah tak ada masalah tapi dalam kiranya kalau kita andaikan hakim apa mahkamah ni macam satu pertandingan, perlawanan dan sebagainya. Ada beberapa round. So kita baru settle round pertama. Masih ada proses rayuan, ada round kedua. Dan kalau rayuan tu tak berpihak kepada pada pihak yang tak berhati, ada round ketiga mungkin. So so kita nak kata uh, tak patut buat rayuan tu bagi saya agak dia sang, sebenarnya bercanggah dengan satu sikap demokrasi lah. Yeah. Yang mana kalau kita tak setuju, kita patut biarkan mahkamah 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 tentukan kan dia itu itu satu dan juga dia dicadangkan dicadangkan jika ada mana-mana pihak berkepentingan ada Datuk Tan Sri Rizal sebut juga sama dengan apa yang dia cakap ini yang bahawa kalau ada pihak yang berkepentingan sepertinya jabatan agama negeri-negeri dan sebagainya sebab benda ni melibatkan satu negara kementerian dalam negeri maksudnya kalau benda ni perkeliling ni kira dianggap tidak sah dan tidak berperlembagaan satu negara boleh buat yang tu maksudnya Maksudnya dokumen apa-apa uh, risalah yang kononnya untuk Kristian Untuk uh, orang uh, boleh menggunakan perkataan-perkataan yang saya sebut tadi So mungkin boleh juga jawatan-jawatan uh, agama majlis agama negeri-negeri Masukkan permohonan untuk mencelah dan sebagainya Dan pada masa sama proses mahkamah adalah bila kita merayu tak semestinya kita uh, Kita boleh stop decision tu kita kena juga memohon untuk stopkan dia punya uh, dia punya execution, maksudnya kiranya selagi mana kita tak settle rayuan tu, penghakiman ni kita hold dulu, kita minta hold lah lebih kurang, kita, kita jangan gerak dulu And, uh, so benda ni boleh dibuat dan bagi saya kalau nak tunggu alasan penghakiman yang seperti yang dimaklumkan oleh Menteri Dalam Negeri uh, nak tunggu uh, alasan penghakiman tak ada masalah, tapi pada masa yang sama buat dulu permohonan untuk uh, tunggu uh, untuk holdkan dulu execution ni kita tunggu alasan bagaimana tak ada masalah Kita filekan dulu Nanti kita dapat kita boleh check Tapi buat masa ni kita jangan bagi ruang dan peluang Masa ni Sebab sehingga sekarang Maksudnya daripada penghakiman hingga ke uh, Alasan penghakiman keluar Ada masa dia Takut dalam masa yang kita kita tunggu tu Dia dah printing lah Dia dah sebar dah Dia dah edar dah So bagi saya dalam situasi ni mas, dari segi, segi masa lah kan, eh, kalau kerajaan ber berhajat untuk Uh, membuat satu tindakan bagi saya paling penting kita minta state of execution tu kita minta penangguhan uh, penghub, uh, keputusan di, di kuat kuasa kan dan seterusnya kita boleh bincang lah uh, so dari segi kesan itu yang yang paling dekat lah kan bagi saya bagi saya ni uh, pada masa sama saya kena highlight benda ni kita bukan nak memusuhi mana-mana pihak yeah. uh, secara dasar bagi saya seorang uh, uh, orang yang beragama Islam Kita ada kawan-kawan yang bukan beragama Islam Yang beragama Kristian kita boleh hidup harmoni berjiran hmm. berinteraksi bermuamalat ber, kita bincang-bincang semua berkawan dan sebagainya tak pernah timbul isu uh, kita paksa dia buat benda hmm. ataupun hmm. Uh, kita halang dia buat benda dari segi agama tapi pada masa yang sama kita kena faham uh, dekat Malaysia ni oleh kerana ramainya Melayu dan tak semua Melayu ni pendidikan dia level sama hmm. kan kita kita nak kata semua dapat uh, terpelajar dalam bidang agama, tak boleh kata macam tu sebab ada yang tak sekolah, ada yang boleh kerana kesempitan uh, keluarga kan, nak bantu keluarga nak kerja dan sebagainya, mungkin tak dapat pergi sekolah ada yang mungkin tak pergi kelas tak pergi sekolah kan uh, so dalam situasi macam ni kita, kita risau oleh kerana mungkin dari segi mungkin kekurangan kerajaan jugalah sebab kita mengharapkan kalau sistem pendidikan tu dah cukup mantap Anak-anak muda yang beragama Melayu, Islam ni Sepatutnya tidak mudahlah digoyangkan Tetapi kita pun akui, kita kena akui ada beberapa kelompongan Kelemahan yang perlu ditambah baik Pada masa-masa masa kita nak membantu, nak mengurangkan risiko Uh, mengurangkan risiko tu terjadi. So bagi saya banyak benda lah kena buat. So, kita mantapkan pendidikannya, mantapkan uh, uh, ilmu uh, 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 anak-anak muda kita. Dan pada masa sama juga kita kena bagi memahamkan yang bahawa daripada yang bukan agama Islam, agama Kristian dan sebagainya, ada benda yang kita boleh buat, okay. ada benda yang kita tak boleh buat. Okay. Ha uh, benda tu kena faham dan dan selagi mana kita ikut apa yang kita faham ni secara tradisinya kita ni kita tak, tak langgar benda-benda yang kita bagi kita mungkin benda ni tak tertulis mungkinnya tak adalah written agreement ok kita sebagai orang Islam kena macam ni hang sebagai orang Kristian tak ni kita tak cakap benda tu tapi mungkin dari segi praktis patutnya benda ni kita faham-faham lah yeah. kan benda ni tak perlu tak perlu kita luahkan tapi dari segi praktis ni benda ni patutnya kita boleh faham tapi bila kita melanggari benda yang sepatutnya kita berasa boleh faham hmm itu yang ada rasa tak berhati tu itu yang rasa tu so so macam kita kata dalam situasi ni ada un, un, unspoken rules unwritten rules Kan yeah, yeah. uh, dari segi tradisinya dari segi praktisnya kita dah bergenerasi di kat Malaysia semua so bagi saya itulah yang yang boleh buat dari segi kesan apa yang mungkin paling dekat dan mungkin cadangan untuk apa yang pihak kerajaan ataupun pihak-pihak lain yang berkepentingan boleh buatlah <coughs> nak sambung babak-babak uh, seterusnya ni seram saya ni you know uh, uh, bagi kita setelah isu-isu uh, ni ada di uh, di berjaya di dipindahkan daripada satu kerajaan ke satu kerajaan ke satu kerajaan hinggalah tiba masanya kita berada dalam keadaan kerajaan yang terpaksa menghadapi suasana pandemik dalam kita pula dalam kehidupan penuh dengan sekatan darurat dan sebagainya dalam kita berada dalam situasi darurat itu Timbul pula isu dan keputusan yang sebegini Bagi kita ni Memang lempang, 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 lempang Yang tak habis-habis Dah lah rakyat susah nak cari makan uh, Rakyat uh, hari ni sedang membina balik kehidupan uh, dia pula Timbul pula isu ni Ustaz uh, Tuan lawyer huh. okay. Kita tengok tadi ya Apa yang tuan lawyer cerita tadi pihak sebelah sana dia membawa bukti-bukti dia dia membawa dia punya saksi-saksi yang menyatakan isu yang timbul lagi no problem tak ada hal tak ada pasal tak ada kisah pun tak ada memberi apa-apa tanpa akibat buruk pun normal biasa saja nak guna kalimah Allah lah pakailah macam mana pun nak pakai perkataan Kaabah ke solat ke uh, cewenang-wenangnya boleh digunakan di mana-mana nak diletakkan dalam buku ke dalam apa ke asalkan dia dalam bentuk pendidikan dibenarkan Ha macam tu ...okay... mereka membawa orang Melayu sendiri ya yang mengaku beragama Islam sendiri yang menjadi saksi yang menyatakan benda ni tak ada apa janganlah kisah janganlah duduk-duduk pening kepala janganlah ini mungkin menjadi sebagai satu dakwah bagi kita you know, bila dia orang guna nama Allah uh, ni satu dakwah pula Ustaz ni Ustaz nak kena jawab apa pandangan Ustaz bahasanya kalimah Allah ni boleh digunakan oleh orang lain oleh agama lain dalam konteks dakwah dan apa pengalaman ustaz sendiri daripada kes-kes dan kisah-kisah terdahulu yang pernah ustaz sendiri orang kata testimoni lah. Orang kata e, di sebelah sana tadi dia bawa saksi-saksikan dia. Di pihak kita pula gagal membawa saksi-saksi. You know, tak tahu apa dia orang buat pun tak tahu. Seumpama mengakui dan merela dan meredakan saja nama Allah ni dicincang sebegitu. Okay? Ustaz, hari ni saya bawa saksi live. Cerita sikit Ustaz Pengalaman-pengalaman Dan testimoni Saya teringat kes Tanah dia rawak macam tu juga Kadang-kadang Pihak sana Walaupun dah menang Arahan dia cepat ob Buat objection Saya makan Dan stop Sehingga kan Sampai sekarang Walaupun kerajaan dah menang pun Pihak penceroboh Masih lagi bergelak ketawa jadi bagi saya proses mahkamah akan mengambil masa yang panjang dan dia melalui satu proses yang perdebatan dari segi teknikal prosedur dia kadang-kadang satu isu je boleh menyentuh contohnya prosedur benda tu tak valid je dah tak tak boleh jalan padahal prosedur je prosedur je jadi sebab itu saya tak nak campur dalam isu tu sebab tapi saya selalu juga hadir ke mahkamah bahkan kes mahkamah di Pahang pun berapa kali kita masuk dalam mahkamah di Putrajaya, Pokok Kalimah Allah pun kita masuk, kita ikut apa kes-kes ini. Tetapi yang saya paling bimbang sekarang ini ialah uh, trend uh, trend yang berlaku sekarang ialah uh, uh, memang kita kerajaan dah berubah macam tadi cakap kan, kerajaan berubah. Problem besar bila berlaku kerajaan berubah ni, kadang-kadang nak faham benda yang dibuat oleh du, yang dulu tu, pihak orang yang bertukar menjadi pemimpin dia tak dapat info kalau maklumat tu tak diberi. Faham tak? Maksudnya dalam isu ni membabitkan akidah. Sepatutnya tindakan selain daripada yang disebut tadi kita blok apa? Kita panggil apa tadi? Uh, apa tadi? Ramza? Kita blok apa? Ambil perintah nah, untuk sekat dulu. Ah ha, stay, ha, stay. ha, stay, dulu. Kita juga sepatutnya pihak uh, majlis agama negeri-negeri boleh membuat uh, kita panggil apa? Mencelah dalam isu ni kerana pendedahan tentang bahaya ini maklumat ini ada pada mereka ancamannya bagaimana kalau kalimah ini digunakan Berdasarkan pada kes-kes yang, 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 dijalankan apa penyelewengan akidah yang dah berlaku apa kalimah Allah ni boleh menyebabkan berlaku gini begini begini maklumat tu ada di situ jadi sepatutnya maklumat-maklumat yang sebegini fai-fai sulit yang kes-kes murtad kepada orang Melayu ni dia kena keluar lah Termasuk juga kita daripada NGO boleh membantu sebab kita ada tim-tim yang buat research tentang benda ni. Kita ada bukti agenda-agenda mereka nak buat apa dengan benda ni. Jadi sebab itu bila kita bantu maka maklumat tentang penyelewengan kepada isu-isu ini belum di di lulut, apa di di dibenarkan oleh mahkamah pun dah berlaku orang kita dah terperangkap. Sebab orang kita ni bukan kuat sangat iman, bukan semuanya mengaji belaka apa kata tuan Hamzah tadi. Bukan semua pasal Artinya pun. belum bagi pun dia orang Belum orang bagi, orang. dah bagi dah murtad dah Allah, Nak cerita apa? Jadi bila dah jadi benda-benda macam ni Saya mengendalikan benda-benda macam ni kuasa jual tak gampang Mengendalikan benda-benda macam ni Kita nak selamat macam mana? Kena pula sekarang ni Kuasa pula Kuasa mahkamah syariah tak besar mana dah Buat tu boleh pergi lompat ke mahkamah sana Akhirnya kita akan mengulangi lah Apa yang dah berlaku sekarang So sebab tu sekarang ni Pihak Majlis agama mesti kena menjadi pencelah Maknanya kena memberikan uh, bantu KDN tentang bahaya ini Keduanya dari segi sudut uh, NGO juga Badan-badan kita ada yang terlibat dalam gerakan ini Yang membuat research tentang benda ini Kita boleh beri sos apa maklumat itu Untuk menguatkan bahawa kepada KDN Bahawa benda ini sangat berbahaya ha? Dan benda ini telah pun berlaku Dikala belum lagi ini Pengedaran Bible dah berlaku dalam bahasa Melayu. Dah berlaku dalam negara kita. Jadi yang jadi kena pertama saya showkan pencelah tu tadi. Pencelah Majlis Agama Negeri-negeri Mesti menjadi pencelah kepada isu ini. Yang kedua, kita minta supaya pihak KDN me membuat undang-undang yang betul-betul ketat untuk mencegah penyalahgunaan kalimah-kalimah ini. Ha, sebab kerajaan boleh kuat kuasa dengan undang-undang. Sekarang kerajaan orang, orang Melayu berlaku, orang Islam belaka. takkan dia tak sayang kepada anak bangsa dia? Takkan dia tak sayang anak kita ter boleh beli satu komit, tiba-tiba ada cerita Allah, ada cerita ada cerita Allah, ada cerita solat, ada cerita Kaabah, ada cerita. Tiba-tiba dalam cerita-cerita gitu -cerita ujungnya, eh, Tuhan kita trinity. Tiga dalam satu. Tak kenanya. Generasi kita nak bangkit dengan kepahaman yang begitu Kalau benda ni sampai Sebab itu benda-benda ni kena kawal daripada sekarang Mencegah tu lebih baik dari mengubat Bukan nak tunggu orang dah dah habis dah orang Melayu ni Dah lambat lambak dah murtad Kerjaan dah tak terkawal macam dadah Baru kita nak istihar Baru kita nak lawan Orang yang bijak mencegah sebelum berlaku Jadi sebab itu saya tengok banyak orang komen Kata kalimah Allah ni boleh guna dalam dakwah Memang dalam dakwah boleh dalam kita nak menggalakkan mereka mengenal Allah memang itu kita galakkan supaya dia bertahwidkan kepada Allah supaya mereka mengesahkan Allah persoalannya sekarang ni soal menyebut kalimah Allah itu mengesahkan Allah itu memang semua manusia termasuk etis orang yang tak percaya pada Tuhan pun bila datang ujian dia sebut juga nama Tuhan dia sebut ya tetapi dia yang persoalannya bagaimana mereka mentauhidkan Tuhan itu bagaimana mereka mengesahkan Allah itu cara mereka cela peribitan peribitan. Ya, cara itulah yang membezakan. Yang kita bimbang sekarang bukan soal dia menyebut. Sebutlah. Ya. Yang kita bimbang ialah bagaimana dia membawa. membawa. kalimah-kalimah suci kalimah. itu. Kata tulis kalimah Allah Tiba-tiba letak dekat bawah, pijak-pijak. masya pijak. oh, Ataupun buat kalimah Allah letak pada kaki, buat tatu. Ya. Ha? Ataupun letak kalimah Allah macam mana kita tengok di uh, apa? Negara Arab pakai jubah berserban tiba duduk dengan GRO ada pula kelak malam tak, tak malu ke kita buat benda ni kita tu sah nak main-main Nabi dah sebut 1600, 1400 tahun dulu dah Nabi sebut dalam hadis yang diwayat oleh saya, apa Al-Khudri Sain Al-Khudri mengatakan yang apa Nabi SAW bersabda la tatabi'u sunan allazi qablikum kamu akan terikut-ikut dengan kaum yang sebelum daripada kamu Shibran bi shibri sejengkal demi sejengkal. Wa zira'an bi zira'in sehasta demi sehasta. Hatta law dakhalu jahra dabil radabil sehingga mereka masuk dalam lubang dok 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 ni biawak biawak pasti biawak. Masuk dalam lubang biawak pun yakni murtad kamu masuk juga dalam biawak. Lubang biawak. Sahabat-sahabat bertanya. Lah oh, sahabat-sahabat susah hati. Siapa dia ya Rasulullah? Al-Yahud wa al Nasara adakah ini Yahudi dan Nasara kah, ya Rasulullah? Qala faman. Kalau bukan mereka siapakah lagi? Dan Allah Taala kuatkan lagi. Ah bukan Allah Taala kuatkan lagi. Sunnah tu diterjemah Al-Quran tu di dalam sunnah Nabi. Tetapi Allah dah menyebut kuat dah dalam Al-Quran walam <tik> tardha an yahud wa nasara hatta tattabi'a millatahum. Tidak akan redha. Allah kata lain tu selama-lamanya. Orang Yahudi dan Nasara sehingga melihat kita ikut milah mereka. Jadi adakah kita nak nafikan ayat ini? Adakah kita kata hadis Nabi Rasulullah Muslim tapi tak betul? Jadi sejengkar demi sejengkar inilah ubah itu ubah ini janji boleh masuk. Pancing itu pancing ini kautim itu kautim ini. Jadi yang kita ni longgar sangat, bagilah kena tolak ansur, tak tolak tak ansur. Tak apalah. Macam kes tanah juga lah tak apalah. Dia orang Pekan oh, juga. Itu, bagi, oh. jangan tak bagi. Oh, yeah. Dapat persen okeylah. Kita masyur. duduk atas je dah masyuk. Ha, boleh lah kau kaya anak cucu masa depan macam mana? Kau tak fikir anak cucu kau masa depan? Kau ni jaga tengkolok diri kau dengan keluarga kau ke kau, ataupun kau jaga umat di belakang? Ini ni akan menentukan apa jadi pada umat kita untuk akan datang. Saya takut sebab saya duduk dalam bidang memulih ni dah 30 tahun. Membantu kerajaan. Saya menangis tengok mak bapak menangis anak-anak murtad. Saya malah cerita satu-satu, five-five ni berlambak. Sebab itu saya mengadap muka wajah orang yang murtad Anak pensyarah universiti Pengajian Islam Pakai tudung Boleh murtad masuk. Boleh masuk gereja Saya bukan saya cakap kosong Sebab kita dah buat kerja ni Daripada setahun sepuluh an lagi Jadi sebab itu Bila kita duduk dalam bidang ni Kita dah boleh bayang Sebab itu saya kata Kalau nak tahu akibat Tanya orang yang duduk di medan Yang mencegah macam kita buat operasi Uqbah. Ya, semua. kita pergi masuk kelab malam. 40 kali kita ha. Ya. Bila kita masuk kelab malam, kita tengok realiti sebenar oh. di kelab malam. Dengan menteri yang tak pergi kelab malam. Bila berlaku je itu, menteri, orang mengadu dengan menteri. Tempat kelab eksklusif di gempur. Hmm. Kenapa gempur? Ha, itu yang keluar NGO liberal seorang wanita berkatakan kita game operasi ni anak haram. Oh, Sebab pergi gempur tempat kelab malam besar tu, dia saw. Jadi ada menteri kalau dia tak pergi tengok dia kata apa? Ya. Dia kata apa kau kacau hak dia? Biarlah dia nak minum. Biarlah dia nak berhibur. Apa saya kacau? Dia tak tahu yang dalam tu package. Ya, ya. Minta lesen untuk pusat hiburan. Rupanya yang package dalam, lima dalam satu. Situlah pelacuran, situlah pusat judi, situlah semuanya. Macam-macam. jadi kalau dah jadi seperti itu, ini yang dikata sejengkal demi sejengkal. Sehasta demi sehasta Tak puas hati lagi ke dah banyak yang orang Islam dah meretak dah wasak ni Nak berlambak lagi Bila dah berlambak besok kau nak salahkan siapa Jawablah dengan Allah Saya tak nak jadi saya tak boleh jawab dengan Allah NGO ni suara dia suara pertengahan Suara pertama man wa'ai minkum mungkaran pali wa hendaklah ubah dengan kuasa dengan tangan kamu itu kerja pemerintah silakan gunalah saluran tetapi Pa'il lam yastati' fa lisan kami ni ada lisan kita masih ada iman kita bercakap memberi peringatan tapi bain lam yasd ya tadfa kalau tak mampu juga dengan kuasa dengan lisan benci tapi wazalika adf iman itulah selemah-lemah iman eh tak pasal pergi mekah berapa kali buat umrah berapa kali Semayam sampai taitan dah engkau lemah iman ke bro insyaallah Ha tolong sikit. Jadi sebab itu kita tak nak terlibat. Bala Allah bila dia turun, dia tak kira siapa. Dia sapu habis semua, tak kira kau sembahyang ke tak sembahyang ke, habis semua. Sebelum bala turun kita beri peringatan dulu. Kita dah jawab dengan Allah, ya Allah aku dah beri peringatan ya Allah. Allah. Esok dalam kubur, ya Allah aku dah beri peringatan. Mereka tak nak dengar. Mereka marah kat kita pula. Kita ngadu dengan Allah. Itu saja cara dia. Kita sekarang sedang berdakwah berdakwah tu bukan berdakwah kepada bukan Islam saja berdakwah kepada yang ada kuasa supaya menggunakan kuasa dia untuk meninggikan Islam sesuai dengan Nabi sebut al-Islam ya'lu wa la yu'la alai Islam tu tinggi dan tiada lebih tinggi sekarang Islam dah bukan lagi tinggi bukan lagi sama rata dah cuba nak dibawahkan maka tanggungjawab mereka kita cuma boleh peringatan baik Ustaz uh, penutup <tuk> ada lagi 3 <tiga> minit <tuk> sila <tuk> nutuk, dah dengar macam mana cover semua. Itu. Okay, <laughs> okay uh, para, hadirin, lah, uh, para hadirin sekalian, uh, <coughs> kita kena faham uh, dari segi situasi. Again, saya kena highlightkan sebab kita tak nak ada situasi yang seolah-olah uh, kita nak menzalimi. Uh. Pada pada akhirnya, pada dasarnya kita tak nak menzalimi mana-mana pihak. Kita kita nak hidup harmoni. Aa, sesama kaum, sesama bangsa, sesama agama. Tapi pada masa yang sama, ada perkara-perkara yang boleh mengganggu gugat harmoni tersebut. Ini adalah salah satu perkara yang boleh mengganggu gugat perkara tersebut. Dan kita percaya dari segi perundangannya, aa, apa yang dibuat itu memang mengikut landas undang-undang pada asalnya dan aa, mungkin ada sedikit kelompongan ataupun kekurangan di sini di sana di pihak-pihak yang mungkin terlibat. Dan mengakibatkan uh, penghakiman telah berpihak kepada pihak uh, G. Lawrence tersebut uh, Saya dimaklumkan sebelum ni ada juga kes yang dibuat oleh uh, Yang dipohon oleh uh, Roman Catholic Church uh, yang, yang yang memohon untuk menggunakan perkataan uh, Allah juga Dan dia cuba membuat bahawa perundangan uh, keputusan uh, Apa tu? Uh, negeri negeri untuk buat enactment tu tidak sah dan sebagainya. Macam kata berbeza dengan kali ini dia dia ambil angle lain. Angle dia adalah dari segi uh, peruntukan undang yang dipatuhi atau tidak untuk mengeluarkan pekeliling tersebut. Dalam kes Roman uh, Roman tersebut yang mana saya percaya uh, sewaktu itu antara hakim yang duduk di situ, uh, di di uh, mahkamah uh, mahkamah Raiwan Alatansi Apandi Ali yang kemudiannya telah uh, menjadi uh, kita punya uh, AG lah Attorney General Pegawai Negara. Dan tak silap saya juga keputusan Mahkamah Rayuan tersebut telah dipersetujui oleh Mahkamah Perkestuan Ada benda yang di, di mention di situ ah uh, uh, yang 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 saya ingin kongsikan, dia kata dia telah merujuk semua teks semua teks yang berbahasa Inggeris dari segi ah uh, Kristian uh, dan sebagainya, tiada penggunaan kata-kata yang Allah tu tidak langsung disebut. Uh, Allah tu tidak langsung disebut. Seolah-olah Allah ni uh, penggunaan untuk merujuk kepada Tuhan itu hanya digunakan di Sarawak saja. Tetapi di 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 mana-mana teks official sama ada uh, yang yang dirujuk pada mahkamah uh, rayuan waktu itu, uh, tak ada langsung guna perkataan tersebut, kan? Dan dan dalam situasi ini apabila uh, semakan hakiman dibuat berdasarkan uh, apa pekeling tersebut dia melibatkan semua negeri bukan saja Sarawak maksudnya semenanjung semua negeri Sabah Sarawak semua negeri jadi jadi bagi saya dia boleh melibatkan semua dan kita kena faham juga dari segi uh, bila perundangan uh, kita juga kena fahami konteks semasa dan juga setempat semasa dan setempat maksudnya kita dari segi sejarahnya orang Melayu uh, ataupun orang Malaysia lah yang ia uh, secara tradisionalnya bila kita guna perkataan Allah kita menggunakan perkataan solat, Kaabah, Baitullah, semua empat-empat perkataan yang digunakan ataupun yang di ada dalam isu dalam kes ni semuanya sinonim dengan agama Islam dan uh, apa yang dibuatkan oleh amalan-amalan dan figure-figure tempat-tempat yang yang bagi ah, dianggap sebagai satu suci lah bagi orang Islam jadi bila timbul begini dia membuka satu pintu untuk kekeliruan ah, kekeliruan yang yang mungkin sama ada disengajakan atau tidak disengajakan boleh terjadi dan, dan bagi saya benda ini ah, peruntukan undang-undang membolehkan kita untuk masih Mengadakan beberapa siri pusingan lagi Ada second round, third round Untuk buat rayuan Dan benda ini uh, tidak uh, apa, Tidak bercanggah dengan undang-undang Nak buat rayuan Dan tidak bercanggah dengan undang-undang Nak buat pekeliling baru mungkin Dan tidak bercanggah dengan undang-undang Nak uh, mencelah dan sebagainya So bagi kita, kita hormati uh, Sekali lagi, kita hormati Uh, keputusan mahkamah kita mungkin tidak setuju kita mungkin tidak gembira dan kita mungkin tak menerima tapi kita menghormati dan uh, kita mengharapkan pihak-pihak yang terlibat boleh uh, mengadakan second round dan third round dan pada pada asalnya dan sekali lagi kita tak ada langsung dari segi apa konsep nak menghina mahkamah dan sebagainya kita sekarang nak melap, meluahkan rasa hati kan meluahkan kita punya rasa uh, kegusaran dan kerisauan yang menimbul yang timbul atas dasar realiti di lapangan. Ha so so saya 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 lebih kepada pihak untuk perundangan saya telah lontarkan komentar-komentar berdasarkan apa yang ada ya. Sekali lagi semua yang saya cakap tadi adalah berdasarkan apa yang dilaporkan di media-media, berdasarkan apa yang telah diputuskan dan alasan hakim masih belum keluar. Jadi kita saya punya saya punya komentar mungkin boleh berubah situasi sedikit sebanyak jika ada maklumat baru yang kita boleh peroleh daripada alasan hakim tersebutlah. So sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada PPIM untuk menyebut saya dan cikgu dan ustaz dan sebagainya banyak ilmu yang saya dapat kongsikan dan banyak ilmu yang saya dapat daripada dua-dua. Otai-otai semua saya kalau ikut rambut saya punya yang yang putih ni sikit je. Eh. Ah, uh, tegur dengan ustaz eh, memang eh, adalah. Itu ada oh. ya. saya pun dah dah start nak potong-potong rambut, nak potong-potong rambut eh. Tapi <laughs> <laughs> eh, banyaklah uh, dapat belajar semua. Okey, terima kasih right. uh, terima kasih Tuan Ahmad uh, Amzar Ahmad Azlan uh, jemputan khas kita. Jadi beginilah ya. Uh, sebenarnya isu ini memang terkena di hati, emosi, perasaan seluruh umat Islam yang imannya uh, tinggi yang ingin memelihara imannya. Untuk itu marilah kita bersama you know untuk melakukan apa berdoa bagi banyaklah agar kerajaan kita pada hari ini mampu membela you know mampu ada you know, merasai apa yang dirasai oleh seluruh umat Islam. Maka dengan itu kita dengan sangat sukacitanya menjemput Ustaz Marizi bin Sad Presiden Perkit untuk sama-sama uh, kita mengimamkan doa yang mana insya-Allah akan di diaminkan oleh kita semua. Seluruh pendengar ini yang mendengar live pada waktu tepat sekarang ini atau mendengar live recording nanti marilah kita semua mengaminkan agar diberi kekuatan kepada kerajaan pada hari ini untuk terus mempertahankan agama kita, keimanan kita dan kesucian agama kita insya-Allah ustaz. Kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihi lima ugliq wal khatimi lima sabaq. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تلقي بها رعب والحيبات في قلوب الكافرين والظالمين والمفسدين والمشركين والحاسدين والمنافقين وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تدفع بها عنا سهرا والعدا وتسلمنا بِهَا مِنْ جميع الامراض والغلا والبلاي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تَدَفَعُ بِهَا عنا طاعنا وتعون يَا مَنْ إِذَا أَرَادَ شَيْئًا ان يقوله يكون اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تمن وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم ويستسقى مامو بوجه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونفس, ونفس بعدال كل معلوم لك. الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تفتح لنا بها التيشير وتغلق بها عنا باب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا يا نعم المولى ويا نعم النصير. bijahil bashirin nazir wal qamaril mustadir wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات، من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات، انك على كل شيء قدير. اللهم انا نشكو اليك يا موسى المستغيثين، الملهو فينا ان الاعداء يعتمدون في ظلمهم، وبغيهم علي على ما له من سجاعه. ...au kuwah, au makrin, au makanatin, au kasrah... ...rahtin, au malin, au alatin, au silahin... ...wa inna abdukad da'i fi Allah... ...inna abduka da'i fi Allah... ...inna abduka da'i fi Allah... ...wa anta rabbil qadirul kahiru fawqa ibadih... ...wa khalqatu la atamidu wa la atawakalu illa alaih... ...Allahumma ja'al afidatan minan nas... تهوي اليهم وارزقهم قوه غالبه على كل باطل والظالم وفاحشين والسوء إلا ان لهم يتكون اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين والكفار والكافرين والنفاق والمنافقين والظلم والظالمين وان شنن عليها الذين يعدوننا ويصدوننا عن سبيل الله اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وفي كل زمان برحمتك يا يا ارحم الراحمين، اللهم انا نجعلك في نحور اعدائنا ونعوذ بك من شرورهم، اللهم رد كيدهم على نحورهم، اللهم بدك شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل اقدامهم وسلت عليهم كلبا من كلابك، يا قحار يا جبار يا منتقى ya zal jalali wal ikram ya allah ya allah ya allah allahumma tal wahidul ahad al fardus samad al allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad allahumma ya munzilal kitab wa ya mujriyas sahab wa ya hazimal ahzab ihzimhum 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 wa anshurna alaihim allahumma bihaqi ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، افعل بعدائنا يا الله كما فعلت بأصحاب الفيل، واجعل كيدهم ككيد أصحاب الفيل، وأرسل عليهم طيرا كطير أصحاب الفيل، وأنزل عليهم حجارة كحجارة أصحاب الفيل، وصيرهم عصبا كعصبي أصحاب الفيل، هذا دعونا كما مرتنا فاستجب لنا يا الله فاستجب لنا يا رحمن Fastajib lana ya rahim kama wa'adtana innaka la tukhliful miiad. Allahumma ya Allah, kami hamba-hambamu yang lemah ya Allah. Kami hamba-hambamu golongan mustada'afin ini diuji ya Allah. Kami menerima ujian darimu bertubi-tubi ya Allah. Dengan ujian yang bertimpa-timpa ya Allah. Yang kemarin-kemarin belum selesai lagi ya Allah. Datang lagi yang terbaru ini ya Allah. Ya Allah sesungguhnya hati kami umat Islam dalam kesedihan ya Allah menerima berita kekalahan demi kekalahan kepada meninggikan agamamu di atas muka bumi ini ya Allah kami memohon kepadamu ya Allah berilah kekuatan kepada kami ya Allah bangkitkanlah semangat kami ya Allah Janganlah jadikan kami golongan yang berputus asa ya Allah. Berilah kekuatan kepada kami untuk kami bangkit dari ujian ini ya Allah. Berilah hidayah kepada para pemimpin, ulama dan sultan kami ya Allah. Kami mohon kepadamu ya Allah, berilah hidayah kepada ya Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Sultan-sultan Melayu supaya bangkit bersuara untuk mempertahankan agama ini kerana mereka adalah ketua agama dalam negeri dan negara ini ya Allah. Kami mohon kepadamu bangkitlah, ya Allah semangat para pengawal-pengawal agama di kalangan pemimpin dan ulama yang berada di keliling para sultan ini ya Allah agar mempertahankan kedaulatan dan kesucian agama ini ya Allah sesungguhnya kami hamba-Mu yang lemah Ya, sesungguhnya kami golongan yang lemah ini rakyat biasa yang tidak punya kuasa ini ya Allah mengadu hanya kepadamu ya Allah sesungguhnya engkau mendengar golongan mustadaafin golongan yang lemah ini berdoa ya Allah sesungguhnya pada hari Jumaat yang mulia ini engkau mendengar doa kami disaksikan oleh para malaikatmu ya Allah berilah hidayah kami berilah hidayahmu kepada mereka ya Allah berilah hidayahmu kepada mereka khususnya kepada pemimpin dalam negara kami untuk mengubah undang-undang yang ada ini agar meninggi meninggikan agamamu, meninggikan syariatmu, meninggikan agamamu, meninggikan undang-undangmu di atas muka bumi ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Kahar, Ya Jabbar, Ya Mutakabir, Ya Zal Jalali, Wal Ikram. Engkau maha gagah, Ya Allah. Mudah bagimu untuk mengalahkan segala musuh-musuhmu, Ya Allah. Segala unsur-unsur syirik dan gerakan untuk memurtadkan anak-anak umat Islam dalam negara ini, Ya Allah. Selamatkanlah, Ya Allah. Kami telah menjadi saksi berpuluh-puluh beratus-ratus gejala murtad telah berlaku dalam negara kami, Ya Allah. Beri ribu-ribu umat ini sedang terancam akidah mereka ya Allah. Bagaimanakah 20 juta umat ini akan bertahan sekiranya golongan-golongan yang menyerang kami dengan berbagai-bagai cara yang menggunakan kalimah sucimu akan menyebabkan iman anak-anak kami terkulai layu, Ya Allah. Ya Allah, bantulah kami dalam mendidik anak-anak generasi kami. Menyelamatkan akidah umat ini, Ya Allah. Bantulah kami, berilah kekuatan kepada kami dan berilah kemenangan kepada kami. Ya Allah, Engkau lah yang maha. Engkau lah yang maha menolong. Tiada Tuhan yang dapat menolong kami. Hanya Engkau yang dapat menolong kami, Ya Allah. Kabulkan segala hajat-hajat kami, Ya Allah. اللهم انا نسألك الامن والسلامه والعافيه في الدين والدنيا والاخره ومغفره وباركة وشافعت في اهلنا يا الله في اهل بيتنا يا رحمن في اهل جمعيتنا يا رحيم يا ارحم الراحمين اللهم اختم لنا بحسن الخاتمه ولا تهتم علينا يا الله بسوء الخاتمه اللهم رب السماوات السبع وما ازلنا ورب الاراضي السبع وما اكلنا ورب الشياطين وما اظلنا ورب الرياح وما ضرينا اللهم إنا نسألك خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها <applause> ونعوذ بك من شر هذه القرية وشر أهلها وشر ما فيها وعزنا من وباها وعزنا من وباها وعزنا من وباها وحبيب صالحي أهلها محبة إلينا يا الله إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلو علي وأتوني مسلمين ألا تعلو علي وأتوني مسلمين ألا تعلو علي وأتوني مسلمين Thank <laughs> you. اللهم اجعل ازواجنا واولادنا وجمعيتنا واجعلنا من الاهل علم واهل العباده واهل التوبه واهل الذكر الله واهل الصلاه واهل الجهاد واهل الاخلاص واهل التقى واهل الاستقامه واهل السنه والجماعه واهل الشفاعه واهل الجنه يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا افرغ علينا صبرا wa aqdamana wa 'alal qaumil kafirin wa 'alal qaumil munafiqin wa 'alal qaumil mustakbirin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'azaban nar wa sallallahu 'ala sayidina wa 'ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin terima kasih terima kasih ustaz terima kasih kepada semua penonton Jangan lupa layari sumbangan.com dan bersama-sama kita untuk terus bersatu mengembalikan hak dan maruah dengan bijaksana dengan bijaksana layari sumbangan.com. Assalamualaikum. Jumpa lagi Jumaat depan pukul 3.